Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terus bersama saya Amira Syasha dalam 15 Minit MMTV edisi 22 Disember 2023. Kita ke berita utama Menara Ilham yang merupakan bangunan 60 tingkat milik keluarga bekas Menteri Keuangan Tun Daim Zainuddin telah disita seruhan jaya pencegahan rasuah Malaysia. Menurut sebuah media yang berpengkalan di Singapura, dengan memetik sumber yang rapat dengan Tun Daim, rampasan itu dilakukan semalam selepas keengganan beliau untuk menyerahkan petisyen SPRM untuk mengisytiharkan pegangan kewangannya serta keluarga. Namun dikatakan bangunan itu masih beroperasi seperti biasa hari ini. Dalam perkembangan sama, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan sesuatu itu membuktikan komitmen agensi penguatkuasa rasuah itu dalam menjalankan sasatan tanpa mengira latar belakang individu atau dipengaruhi pihak tertentu. Beliau turut menambah sesuatu itu tidak seharusnya dikaitkan dengan sebarang bentuk muslihat oleh pentadbiran kerajaan ketika ini. Menara itu sebelum ini merupakan tempat pertemuan Majlis Penasihat Kerajaan yang ditubuhkan oleh Kerajaan Pakatan Harapan pada tahun 2018 dan Tun Daim merupakan ketua majlis itu yang turut merangkumi bekas Gabenor Bank Negara Tan Sri Zeti Akhtar Aziz dan jutawan Robert Kwok. Kerajaan menerusi Menteri Luar Negeri, Datuk Seri Mohd Hassan menegaskan sekatan kerajaan ke atas syarikat per perkapalan yang berpenggalan di Israel, Zim, tidak menjejaskan hubungan Malaysia dengan negara luar yang lain. Menurut beliau lagi, penjiran berkenaan bukanlah bermaksud Malaysia tidak menghargai hubungan dengan negara lain tetapi tidak mahu melakukan hubungan diplomatik dengan Israel. Beliau berkata demikian selepas diminta mengulas berhubung kedudukan hubungan Malaysia dengan negara lain terutamanya sekutu Israel selepas kerajaan memutuskan untuk menyekat dan tidak membenarkan syarikat perkapalan tersebut daripada berlabuh di mana-mana pelabuhan di Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum ini berkata susulan itu Kementerian Pengangkutan akan mengambil tindakan segera dalam mengenakan larangan kekal terhadap syarikat itu berkuat kuasa serta-merta. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia masih giat mengesan mangsa-mangsa penipuan sindiket penjualan darjah kebesaran pingat persekutuan palsu yang ditumpaskan awal bulan ini. Menurut sumber, mangsa terlibat diperdaya oleh seorang lelaki yang merupakan pemegang jawatan utama dalam sebuah pertubuhan bukan kerajaan NGO. Sebelum ini, SPRM menahan reman enam individu termasuk seorang presiden NGO kerana disyaki terlibat sindiket penjualan darjah kebesaran pingat persekutuan palsu yang membawa gelaran Tan Sri dengan bayaran RM2 juta. ringgit. Menurut sumber, suspek ditahan masing-masing tiga lelaki dan seorang wanita berusia antara 30-an hingga 50-an ditahan pada 30 November lalu di Ibu Pejabat SPRM Putrajaya ketika hadir memberi keterangan. Sindiket itu dipercayai mula menjalankan kegiatan tersebut sejak 2020 dan memperdayakan beberapa mangsa yang kerugian ratusan ringgit dengan menunjukkan gambar serta surat dokumen daripada sebuah agensi kerajaan bagi meyakinkan mangsa. Selain itu bayaran yang dikenakan berbeza mengikut darjah kebesaran misalnya gelaran datuk bernilai RM150000 datuk seri RM250000 selain tan sri bernilai rm 2000000 sementara itu pengarah kanan bahagian siasatan SPRM datuk seri Hishamuddin Hashim berkata ketika dihubungi berkata setakat ini pihaknya telah mengenal pasti tujuh mangsa sindiket dengan lima daripada mereka tampil memberi keterangan Peperiksaan Sijil Tinggi Agama Malaysia STAM 2023 akan dilaksanakan bermula pada 2 hingga 4 Januari 2024 dan bersambung semula pada 8 hingga 11 Januari 2024. Kementerian Pendidikan KPM berkata seramai 4,058 orang calon mendaftar untuk menyeduki peperiksaan STAM 2023 di 131 buah pusat peperiksaan seluruh negara. Sementara itu, KPM turut mengingatkan semua calon STAM 2023 membawa dokumen pengenalan diri dan pernyataan pendaftaran peperiksaan ke pusat peperiksaan selain mematuhi prosedur operasi standard serta peraturan ditetapkan bagi memastikan kelancaran pengurusan. Katanya lagi, Kementerian Cakna dalam keselamatan dan kebajikan calon serta semua petugas peperiksaan dalam menghadapi sebarang kemungkinan bencana termasuk musim banjir sepanjang peperiksaan STAM 2023 berlangsung. kita kembali lagi berita seterusnya. Seorang ibu didakwa di mahkamah Seksyen Petaling Jaya hari ini atas pertuduhan mengabai anak perempuannya dalam kereta sehingga meninggal dunia bulan lalu. Bagaimanapun tertuduh Nur Sari Fadiana Muhammad Amran, 38 tahun, mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan terhadapnya di depan Hakim Dr. Shah Liza Warno Mengikut pertuduhan, Nur Sari Fadiana yang merupakan seorang peniaga itu didakwa telah melakukan pengabaian terhadap anak perempuannya yang berusia 2 tahun 3 bulan dengan meninggalkan kanak-kanak itu di dalam kereta sehingga meninggal dunia. Hakim Shaliza membenarkan ikat jamin sebanyak rm ringgit dengan seorang penjamin berserta syarat tambahan tertuduh perlu melapor diri di Balai Polis Berdekatan setiap bulan dan menetapkan 30 Januari tahun depan bagi sebutan semula kes serta serahan dokumen. Pelawak dan pelakon veteran filem Melayu Abdul Rasib Yahya atau lebih dikenali sebagai Mat Sentul penerima anugerah kehormat permata dunia daripada Universiti Multimedia MMU. Anugerah julung kali yang diperkenalkan oleh universiti itu diberikan kepada Abdul Rasib bagi mengiktiraf dan menghargai jasa serta sumbangannya dalam bidang seni sinematik dan industri kreatif tanah air. Mat Sentul yang kini berusia 90 tahun berkata beliau merasa sangat terharu atas penghargaan yang diberikan kepadanya itu. Namun kini faktor umurnya membataskan dia untuk terus bergerak aktif di dalam bidang ini. Dalam part itu, pelawak yang pernah membintangi beberapa filem seperti Mat Bond, Mat Magic, Mat Karungguni, Mat Toyol dan Mat Tiga Suku itu turut memberikan nasihat kepada generasi muda agar sentiasa berani untuk menyahut cabaran dalam memajukan diri. Kita beralih ke berita luar negara. Seorang pesohor TikTok di Thailand mengundang kecaman pengguna media sosial selepas berkongsi tips untuk berlaku curang dengan pasangan masing-masing serta mempergunakan mereka bagi mendapatkan wang dan manfaat lain. Lelaki dikenali sebagai T itu kerap memuat naik video memaparkan dia berkongsi pelbagai panduan untuk menggoda wanita termasuk cara-cara memenangi hati wanita. Namun salah satu videonya baru-baru ini mengundang kecaman netizen selepas dia dikatakan menggalakkan orang ramai untuk berlaku curang terhadap pasangan mereka. Dalam video lain dia mencadangkan lelaki memilih wanita yang tidak cantik dan tidak mempunyai keyakinan diri sebagai pasangan agar ia boleh dijadikan alasan untuk mereka berlaku curang. Dia turut menawarkan kursus dan sesi rundingan berbayar kepada pengikutnya termasuk lelaki dan wanita masing-masing pada harga RM600 serta RM786. Sepasang suami isteri warga Pakistan tergamak membunuh anak perempuan mereka demi menjaga maruah keluarga selepas mangsa menolak untuk berkahwin dengan sepupunya. Syabar Abbas dan Nazia Shahin dilaporkan membunuh Saman Abbas 18 tahun dengan mematahkan leher anak perempuannya itu sehingga mati. Pada November tahun lalu, mayat Saman digali keluar dari sebuah rumah terbiar berhampiran ladang tempat kerja Syabar di utara Itali. Ketika mayat mangsa ditemui, dia didapati mengalami patah leher. Rakaman kamera litar tertutup CCTV menunjukkan saman kali terakhir dilihat sedang berjalan perhampilan ladang yang sama bersama ibunya. Tribunal khas di Reggio Emilia, Tengah Itali memutuskan bahawa pasangan suami isteri itu mengarahkan pembunuhan tersebut yang mana mangsa dicekik oleh bapa saudaranya sendiri, Danish Hasnain. Pada perbicaraan kes tersebut, pendakwa raya Itali menegaskan saman dibunuh oleh keluarganya pada 1 Mei 2021 dan beberapa hari selepas insiden itu, pasangan suami isteri meninggalkan Milan untuk balik ke negara asal mereka di Pakistan. Kemaskini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di Akhbar Utusan Malaysia. Kita kembali lagi. Peralih ke berita ekonomi, saiz aset di bawah pengurusan syarikat-syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC penyelaih 1.84 trilion ringgit. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata jumlah itu hampir sama saiz keluaran dalam negeri ne dalam negeri kasar KDNK nominal Malaysia tahun ini. Menurut beliau, perbincangan itu adalah mukadimah kepada reformasi GLIC dan syarikat-syarikat berkaitan kerajaan GLC agar lebih tertumpu kepada pembangunan serta kesejahteraan rakyat seperti yang digariskan dalam kerangka ekonomi madani memperkasa rakyat. Anwar yang juga Menteri Keuangan berkata, semasa sesi tersebut beliau telah memberi mandat kepada GLIC untuk meningkatkan pelaburan langsung domestik masing-masing. Selain itu, beliau turut menerima baik cadangan-cadangan ketua-ketua pegawai eksekutif GLIC untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat dan kemajuan ekonomi tempatan. UMW Toyota Motor Sendian Berhad, UMWT, meyakinkan pihak ramai bahawa mereka komited meneruskan pengurusan dengan telus dan penuh akuntabiliti menyusul perkembangan terkini mengenai ujian keselamatan oleh Daihatsu Motor Corporated Limited DMC anak syarikat Toyota. Berdasarkan kenyataan yang dikeluarkan oleh Toyota Motor Corporation, TMC, berlaku ketidaksempurnaan prosedur ujian yang dijalankan oleh DMC dan ia memberi impak kepada tiga model Toyota lain yang diedarkan oleh UMWT di Malaysia. Presiden UMW Toyota Motor, Datuk K. Ravindran berkata pihaknya menekankan komitmen dalam mengekalkan piawaian dan kualiti tertinggi produk mereka. Dalam pada itu, UMW Group menjual lebih 42,000 unit kenderaan pada November 2023. Berlaku peningkatan sebanyak 8% berbanding lebih 39,000 unit yang dicatatkan pada November 2022. Peningkatan jualan adalah disebabkan UMWT dan syarikat bersekutu UMW, perusahaan otomobil kedua Senyam Berhad, pro kerana meneruskan penghantaran pesanan tertunggak mereka. Berita sukan penyerang muda negara Luqman Hakim Syamsuddin memberi bayangan akan menyertai kelab lain secara pinjaman bulan depan namun tidak menyatakan destinasi terbarunya dan masih lagi memikirkan perkara berkenaan. Pemain yang berasal dari Kota Baharu Kelantan itu mengakui lebih tenang dengan keadaan sekarang apabila tumpuan semua pihak terhadap dirinya tidak begitu banyak. Ketika ditanya mengenai skuad B23 negara ketika ini, Luqman berpendapat pasukan ini lebih kuat dengan kehadiran pemain-pemain yang beraksi di luar negara seperti Richard Chin dan Kobe J. Chong. Dalam pada itu, skuad Harimau Muda Negara dijadualkan mengharungi dua perlawanan antarabangsa Tier 2, di Shanghai menentang China B23 pada 23 dan 26 Disember ini bagi persiapan untuk mengharungi Piala Asia B23 April tahun depan. Bintang sensasi Cristiano Ronaldo tiada dalam senarai nama 100 pemain bola sepak terbaik di dunia yang dikeluarkan majalah 442 bagi tahun 2023. Menerima anugerah Ballon d'Or sebanyak lima kali tersebut telah menjaringkan 34 gol dalam 41 penampilan bersama Anasar sejak menyertai kelab itu pada Januari lalu namun kini tidak lagi dianggap sebagai antara pemain terbaik di dunia. Senarai perancang itu diungguli pemenang Treble Erling Haaland dari Norway selepas dia menyumbat 52 gol dalam 53 perlawanan bagi semua pertandingan selama di Etihad dan memenangi kejuaraan EPL, Piala FA Inggeris dan Liga Juara-Juara. Dalam pada itu, musuh lama Ronaldo, Lionel Messi, masih berada dalam kelompok 100 terbaik dan berada di tangga ke-6 susulan kejayaannya, membawa Argentina menjadi juara pada Piala Dunia 2022. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok, Sabtu 23 Disember 2023. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya Amirah Syasha. Assalamualaikum dan saya mewakili warga kerja MMTV. Ingin mengucapkan selamat hari Natal bagi yang menyambut perayaan ini di seluruh negara.